Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome back to my channel, sahabat-sahabat. Hari ini saya nak pergi beli hadiah. Okey. Saya nak pergi beli hadiah untuk siapa? Untuk bos saya. Okey, untuk manager saya iaitu bos Arvin dan juga manager saya iaitu Evelyn. Sempena tahun baru Cina ni kita nak bagilah hadiah daripada saya sendiri. Okey, kerana mereka antara team leader yang bantu saya, bentuk saya dalam bekerja, okey, dalam cara bekerjalah. Okey. So ni antara team ataupun family AA team CJSCIMB yang terbesar dan kami antara team broker, okey, di CJSCIMB nombor 1. Okey, nombor 1 di Malaysia. Jadi anda boleh follow Facebook kami ni dan Facebook saya yang ini. Alright. Dan tanpa melengahkan masa lagi. Okey. Belakang ni agak serabut sikit. Tu ada barang orang lagi nak kena hantar nanti petang. Dan tanpa melengahkan masa lagi, kita pergi cari barang ni. Let's go. So kita dah sampai ke Aeon ni, Aeon Tebrau. Tapi kat sini ada kereta manager saya, guys. Ni manager saya. Yeah, hey Evelyn. Jagi kita jumpa. Okay. So ada dia pula, harap kita tak jumpa dia, dia tak nampak. Kita beli hadiah ni. Dan kita nak beli hadiah untuk dia. So, tak apa. Jom. 70 years later. So, kita dah dapat barang. Okay. So, kita dah dapat barang. So, itu Mustang Evelyn. Hai Evelyn. Nasib baik tidak kantoi. Nasib baik. Nasib baik tidak kantoi Evelyn. Okay. So, kita nak balik ke office. Let's go. Okay guys. So, hari ni kita dalam perjalanan nak pergi ke office boss lah. Kita nak bagi hadiah ni, kita nak tengok apakah reaction boss. Okay, apakah reaction boss. Kita nak tengok sama-sama. So kalau nak tengok, anda terus menonton dan jangan lupa tekan button subscribe tu supaya saya semangat untuk upload. Upload untuk anda, tuan-tuan. Okay, so jom kita tengok reaction boss dan anda boleh kenal lah boss saya yang terbaik. Okay, yang terbaik director AA team yang paling power. Okay, team broker yang paling power, team remiser paling power. Okay, team CJSCIMB. Jangan lupa like Facebook page. Okay, follow kami. Kalau ada apa-apa pertanyaan tentang pelaburan saham, anda tanya dekat Facebook tu. Alright. Okay guys, so kita dah sampai kat office boss. Alright, tu kat belakang tu office boss. Okay. So tu Mustang Evelyn tadi, nasib baik tak kantoi. So let's go. Bagi. So, saya tengah kat sini dulu. Kat sini dulu sebab kat sini tak nampak, guys. Nampak. Okay. Oh, banyak hadiah. Banyak hadiah, guys. Kau tengok. Assalamualaikum. Okay, assalamualaikum. Banyak hadiah ni. So, jom. Okay, AA eksklusif. So, jom kita balik. So, kita balik. Hello. Kongsi Facai. Bos mana? Dia juga. Masuk YouTube. Don't forget subscribe. Bos mana? Atas ah. Masuk mana? Sana. Atas. Oh, kena tunggu bos ah. Okey okey. Hello Kitty. Lady boss ada. Lady boss lah. Okey. Ini Kitty. Kongsi Facai. YouTube. YouTube.
Okay. Okay, take photo dulu. Okay. So, kita dapat pergi dengan Boss Kitty. Tu isteri boss lah. So, ni Evelyn. Okay. One for Evelyn. Right. So, let's go guys. Let's go. Okay, kita bersama dengan Jerry. Hello. Ini scalper intraday punya. Masuk YouTube lah, Jerry. Masuk YouTube ni. Masa ini YouTube punya. Baik. Okay, tunggu kejap eh. Sebab bos ada meeting. Okay, Jerry. Okay. So, kat dalam tu atas tak boleh ambil video guys. Memang tak boleh ambil video. Okay, so kita tunggulah dekat sini. So kita akan tunggu dekat sini lah. Right. So kita akan tunggu Evelyn dekat sini. Okay. Nampak tak? Nampak tak? Right. So kita tunggu Evelyn. Alright. Tutup dulu. Kita jumpa dengan dia orang. Tengah-tengah. Sifu marketing ah. Sifu marketing. So, nak buka account boleh Roger ini boss. M plus. Ini M plus. Oh, you ada beli ah? Public bank ah? Apa? Ada. Tak ada. Ini boss kita Dylan. Director. Orang empat. Ini CEO. Tak ada. Ini bos. Okay. You ada beli ke? Ini Swing Sifu. Ini Contra Loss King. Contra Loss King. Wah. Banyak terror. Wah. So korang boleh tengok. Ini tempat-tempat trading. Nak buka account boleh Roger. Nombor saya. Boleh PM. Right. Hey. I ada sesuatu mau cakap dengan you. Apa dia? Tapi kena cakap dekat atas. Ha? Banyak rahsia. Kena cakap dekat atas? Ha. Kenapa pula? Sebab dia ada dekat atas. Ada orang mau tengok dekat atas. Boss kita, Evelyn. Ni masuk YouTube, Evelyn. Ha, masuk YouTube. Masuk YouTube. Nanti jadi payment pula. Bagulah, you banyak lah, ya. Kenapa? Ada itu something lah. Ada very very important. Bilang. Ini bos sudah sampai. Hai. Hello bos. Hello. Bos. Hai. Ini bos. Bos, you punya hadiah sudah saya bagi. Evelyn untuk you. Oh, okay. You punya I sudah bagi dengan Kitty. Alamak, kasih lagi sekali lah. Okay, thank ini you. Ini Evelyn. Alright. Oh, thank you, thank you. Kongsi pacar ya. Sama-sama. Ada video tapi tadi bos ada meeting kan? Sekali tadi. Sekali lagi. Bos banyak sibuk. Okay, bos busy ya, bos busy. Okay. Alright, Evelyn. Ni kita punya manager. Paling baik, leader paling bagus. Sama-sama. Sama-sama. Kita rajin-rajin sama-sama. Okay. Okay. Okay, kau si pacar Evelyn. Sama-sama, thank you. Alright. Thank you, Putra. Alright. So, kalau korang nak join kita punya trader, contact nombor ni kita jadikan komuniti saham Bumi Putra. Betul Evelyn? Betul. Yeay. Bumi Putra kena labur saham. Jom labur saham dekat Facebook Putra Nur Syahlam. Right. Betul. So, jumpa anda di sana. Lady Boss. Ini Sifu Scalper. Ini Sifu Intraday. Okay, kita take photo ah. 1, 2, 3. Okay, kongsi pacai. Thank you. Why you are not inside?
Okay, kita kena capai itu achievement untuk company lah. Yeah. Sama-sama usaha, sama-sama dapat rezeki, cari rezeki sama-sama. Okay. Thank you. Alright, bye bye. See you next video guys. Bye-bye. Okay, bye.